Kita kembali bersama Naratif Produktiviti, anjuran ataupun terbitan MPC. Assalamualaikum dan salam muhibah. Saya Syed Munawar. Kita bersama lagi dan untuk tujuan perbincangan pada kali ini, fokus yang akan diberikan adalah kepada persoalan berkait tentang sektor kesihatan swasta. Dan kita tahu bahawa sektor kesihatan ini adalah merupakan antara sektor yang penting, bahkan mungkin antara yang terpenting dalam kita memacu pembangunan negara, dan di dalam dokumen RMK 12 juga elemen kesihatan ini sudah tentunya akan sentiasa mendapat tempat dan perhatian yang besar. Jadi dalam perbincangan naratif produktiviti ini tujuannya untuk kita mencungkil aspek-aspek yang boleh merangsang dan membawa produktiviti negara ke takah yang lebih tinggi dari kacamata sektor kesihatan. Dan untuk tujuan itu seperti mana biasa kami bawakan dua panelis di dalam naratif produktiviti ini. Yang pertama adalah panelis residen kami, iaitu Dr. Muhammad Khalid Abdul Hamid, adalah merupakan pengarah perkhidmatan industri daripada EPU. Assalamualaikum Doktor, apa khabar? Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi di bicara naratif untuk produktiviti. Saya harap kali ini kita akan dapat memecahkan lebih banyak lagi rahsia-rahsia dalam kesihatan swasta dan awam, insyaAllah. Bila bercakap bab rahsia tu, doktor lah orangnya. Saya hanya boleh bertanya soalan saja, jadi kita akan tahu banyak rahsia. Dan juga mengimbangi perbincangan ini, we also have the champion of Nexus Productivity for Private Healthcare Nexus, Dato Dr. Jacob Thomas. Dato, welcome to the show. Hi, thank you, Syed Munawar, for having me. It's always a pleasure to talk to you and Dr. Khalid, I think my good friends. Thank you. Exactly, having you both on the show is truly an awesome experience for me as well. Kalau boleh saya mulakan dahulu dengan Dr. Khalid bila kita bercakap soal kesihatan swasta ini, dan kita tahu bahawa kesihatan adalah sektor kalaupun bukan yang penting, bahkan mungkin antara yang terpenting. Dalam konteks pendokumentasian dan perancangan RMK 12 ini, bagaimana kita boleh mula memperihalkan tentang kesihatan swasta ni, Dr. Khalid? Terima kasih Tuan Syed. Baik, terlebih dahulu eloklah saya memberikan sedikit background atau latar belakang mengenai model perkhidmatan kesihatan negara, iaitu berlandaskan dua tier financing di mana perbelanjaan terbagi kepada dua sumber, iaitu sektor kerajaan dan juga sektor swasta. Bagaimana tuan-tuan dan perempuan mungkin telah pun mengetahui, sektor kerajaan lebih menekankan kepada perkhidmatan sosial ataupun dalam kata lain social obligation, di mana sebahagian besar kos perkhidmatan ubat-ubatan dan sebagainya ditanggung oleh kerajaan ataupun dalam bentuk subsidi, bantuan ataupun sokongan. Manakala sektor swasta pula, kos ditanggung sepenuhnya oleh pesakit ataupun kadang-kadang ada sumber-sumber lain seperti pinjaman dan sebagainya ataupun insurans. Jadi perbelanjaan penjagaan kesihatan swasta ni memang penting, malah saya katakan terpenting ketika COVID dulu. Semasa COVID dulu, sama ada kita tengah memikirkan sama living atau livinghood. Livinghood adalah kehidupan, tetapi living ni yang penting. Jadi dia menjadi terpenting ketika COVID-20 yang pada Mac 2020 dan berlangsung sehingga 2021, dan sekarang ni pun masih lagi ada walaupun di hujungnya itu, walaupun endemiknya. Jadi perbelanjaan kesihatan swasta itu sendiri telah menyumbang sebanyak 45.4% ataupun lebih kurang macam setengah daripada 30.6 bilion. Banyak tu kalau nak kita kirakan dari keseluruhan perbelanjaan penjagaan kesihatan di Malaysia, yang lebih kurang dalam 70 bilion lebih kurang. 70 bilion kalau kita masih lagi ingat dalam yang subsidi, bahagian subsidi 78 bilion adalah subsidi. So minyak 30 bilion. Jadi yang ni kalau kita kirakan par subsidi kerajaan dengan penjagaan swasta 30 bilion tu hampir sama. Jadi sudah tentu menggambarkan bahawa keupayaan dan kapasiti kesihatan swasta ini mengimbangi keperluan kesihatan negara atau kesihatan awam tadi amat penting dalam memajukan negara. Silakan. Yeah, Dr. Jacob, we've heard it from Dr. Khalid just now, and how do you explain the symbiosis between the private healthcare and also the public healthcare when it comes to budgeting and also the benefits towards the public at large, Dato? Inside, I think this is an issue we've been shouting out for a long time, and I'm so glad that the emergence of COVID has forced us to work together. Okay. Because why I say this is we've been talking about PPP, public-private partnership for so long, but nothing has happened. But because of this COVID,
the public sector and the private sector have been forced to come together and work together to make sure that the good healthcare that we have is spread out among our rakyat in the country. Okay. So not only the Ministry of Health, but also the private sector, each hospital has come forward to help to make sure that all our citizens and even the people in the country, non-citizens, the foreign workers are all working together. Because we find that in the private sector, which is many a time underutilized compared to the public sector, which is overutilized and too stretched. So this gives us an opportunity to work together. And what has happened is, after the COVID is over, we can continue to work on some of those areas which we have found opportunities for us to come together. And so also for the financing of healthcare in the country, the government doesn't have to spend so much because the private sector has got those resources and we can share those resources. Maybe I'll end there for now. Yeah, Dato Jacob, before moving back to Dr. Khalid, if I may go a bit deeper, because you began by saying that the pandemic is a kind of blessing in disguise, pushing both private and public healthcare sectors joining together, work hand in hand. But being one of member of the public, perhaps maybe we are looking at the issue as from the public eye view. But can you give us the examples of the kinds of cooperation between the private and public sector when it comes to handling the pandemic itself? Okay. So can you describe to us? Yeah. Sure. Because what happened was just like what happened during the SARS outbreak, during the COVID-19 outbreak, when the cases started going up, the Ministry of Health and the national bodies said, we will ask the public sector to handle all COVID patients. Yeah. So from the private sector, if we have a COVID-19 case, the Ministry of Health will send an ambulance, pick up the case and take to the National Infectious Disease Hospital in Wilayah, for example, which is Sungai Buloh, and all the cases were handled there. So in the private sector, there were no treatment for COVID-19 patients. As soon as it's someone positive, we send there. But came a time when the number of cases were too many. Then the Ministry of Health said, okay, we want the private sector to help by just treating the mild cases, category 1 and 2. So we started treating that, but that was not enough. We had to get more help, give more help to the public sector. So then they all cases can be now treated in private hospitals which are capable of handling these severe cases. So many of our hospitals in the private sector were handling even category 4 and category 5, which is the most severe cases of COVID. So all our bigger private hospitals were just like Sungai Buloh Hospital, handling cases which were very severe and thereby taking away the burden from the public sector. And this was a great help because we could see that the public sector was overstretched and really stressed out, trying to cope. And this was something which helped the country, the whole country, to cope with this pandemic. And today we are at the tail end of it, and we were able to say in the private sector that we played a role in containing this pandemic. Apabila kita bercakap tentang ini, berbalik kepada Dr. Khalid ya, kerana saya anggap bahawa pandemik yang berlaku itu adalah ujian kepada ketekalan kualiti perkhidmatan kesihatan kita, dan kita bermula dengan membahagikan kerana tema ini adalah tentang produktiviti di dalam kesihatan swasta. Selalu saja bila bercakap soal kualiti ni Dr. Khalid, kita akan mula membandingkan
ia merupakan satu pendekatan komparatif ya. Dalam hal yang sedemikian, di mana letak duduknya dari kacamata penyusunan keutamaan ekonomi negara ini, kualiti perkhidmatan kesihatan kita baik dilihat secara bergabung antara awam dan swasta, bahkan juga kalau kita membahagikan melihat awam dengan awam negara lain dan juga swasta dengan swasta di negara lain. Apa yang boleh kita kongsikan dalam konteks ini, Dr. Khalid? Baik, terima kasih. Soalan memang soalan kompleks yang biasanya Tuan Syed bagi pada saya ni. Never mind, mungkin saya boleh terangkan dalam bentuk sebegini. Kalau kita dalam Malaysia Productivity Blueprint, semua sektor-sektor telah aturkan yang mana advance, yang mana modern dan yang mana sekali yang tradisional. Yang tradisional ni walaupun produktivitinya volume yang dikeluarkan tinggi tetapi value added-nya rendah. Itu menyebabkan produktivitinya rendah. Begitu juga dengan competitiveness dalam sektor-sektor ini. Jadi sektor kesihatan swasta ni sebenarnya hampir bergerak ke arah modern sector. Dia cuma 64,000 dalam lingkungan 64-65,000 gaji pekerjanya untuk setahun dalam sektor swasta, sektor kesihatan swasta ini. Jadi menunjukkan bahawa sektor ini adalah penting walaupun dia kecil, tetapi dia adalah penting untuk pengembangan kepada semua sektor-sektor yang lain. Terutamanya kalau kita lihat tadi apa yang Dato' Jacob sebutkan tadi, dia ada kaitan dengan tourism sebab ada health tourism di sana. Begitu juga dalam bila kita kata ada tourism tu ada kait dengan perkara lain, transportation, retail food, retail dan sebagainya. Jadi kalau kita lihat sebenarnya ya, ujian yang kita telah lalui dan masih juga melalui walaupun tail end kata Dato' Jacob tadi ya, ujian ni ada hikmah dia. Kalau kita lihat semasa COVID tu sendiri tahun 2020, banyak antara sektor-sektor yang lain tu menjadi negatif, termasuklah manufacturing sekejap, tourism, construction dan sebagainya, dip sekejap dan naik semula. Dan antara yang cepat naik ni adalah manufacturing dan modern services, modern healthcare services ini. Yang mana kalau Tuan Syed masih lagi ingat ya, semasa arwah Siti Sarah dimasukkan ke hospital kena COVID dan sebagainya, sales ketika tu, minta maaf saya tak nak cerita tentang kehidupan kematian dulu, tapi sales dalam private healthcare tu telah meningkat, terutamanya dari segi bahagian farmasi dan sebagainya. Jadi ini menunjukkan bahawa bukanlah sesuatu ujian itu akan menyebabkan kita turun, tapi kadang-kadang ada masanya meningkat. Contohnya manufacturing, lebih ramai orang nak pakai glove dan peningkatan ekspor untuk glove telah meningkat dengan banyaknya. So begitu juga saya kira kalau sesuatu sektor itu ingin terus sustain atau mampan, dia haruslah mempunyai kekuatan-kekuatan produktiviti itu tadi, iaitu dari segi innovationnya, dari segi capacity dan capability-nya dia bina supaya akan dapat teruskan lagi pengukuhan di dalam pertumbuhannya. Sehingga kan kalau kita lihat pada tahun 2021 sendiri tahun lepas, nilai ditambah per pekerja kesihatan swasta ni meningkat 8.7%. Tidak negatif, dia 8.7% dengan nilai tambah pekerja sebanyak RM64,201 per pekerja berbanding daripada negatif 8.3 pada 2020. Jadi cepat dia meningkat semula, menunjukkan ujian ini telah dapat dijadikan satu landasan kepada kesihatan swasta ini untuk meningkat naik lebih tinggi lagi. Ya, apabila Dr. Khalid menyebutkan tadi peningkatan 8.7% dan ditekankan bahawa tidak negatif dibandingkan dengan tahun sebelumnya pula menyebutnya sebagai negatif, itu satu lonjakan yang besar mengambil kira tahun sebelumnya negatif. Jadi apa faktornya membawa kepada lonjakan yang besar itu, Dr. Khalid? Kalau kita tengok, yang pertamanya ialah
natural being of manusia, apabila dia dalam ketakutan dia akan panik untuk membeli. Sama dengan sekarang kalau ayam naik harga pun dia akan panik untuk membeli ayam banyak yang mungkin. So begitu yang pertamanya, tapi yang keduanya ialah consent. Conscience kita, iaitu kita kurang-kurangnya untuk mencegah diri kita daripada terus terjebak ke dalam kancah penyakit dan sebagainya. Jadi maknanya kefahaman pada rakyat telah tinggi untuk menjaga dirinya, bukannya berharap kepada hospital kerajaan dan semata-mata, tetapi juga pergi ke klinik swasta dan sebagainya untuk mencegah diri daripada penyakit tersebut. So inilah salah satu yang amat penting yang mungkin secara hikmahnya keluar semasa pandemik tersebut. Ya, beralih kepada Dr. Jacob kerana kita melihat sektor kesihatan ni penting. Jadi apabila kita membandingkan antara pemain sama ada awam ataupun swasta sama pentingnya, mungkin isu yang elok kita bangkitkan di sini, awam kita tahu bahawa ianya didanai daripada dana awam, tetapi bila kita melihat kepada swasta, tentulah ada keutamaan-keutamaan tersendiri. When we look at the private healthcare, it's a business model. So what's the role of the private healthcare in elevating the overall productivity and quality of the national healthcare as a whole, Dato? You see, when it comes to national emergencies and disasters like the pandemic, we look at how we can play a role. The financial aspects take a back seat, and the Ministry of Health has also been helpful. In fact, I must say that the private sector was approached by the Ministry of Health to say that we are having a problem with the number of ventilators that we have is so crucial. So the private sector got together and donated, I think it was about 92 ventilators to the public sector for their use during the critical time. You remember I told you that they were managing all the bad COVID-19 cases? Yep. And also, we started giving vaccinations. We started giving all the COVID-19 vaccinations without any charge to the patients. So we set up vaccination centers. This also happened among the general practitioners, the GPs, and everybody, the medical association, the private hospital association, and the Ministry of Health work together to make sure that every citizen in the country has got an opportunity to get the vaccination. So, irrespective of whether we were in the private sector or the public sector. And also, one other aspect which is very important is that I told you that the COVID-19 positive cases were being handled in hospitals like Sungai Buloh and Selayang and GHKL, but the private hospitals were to look after the non-COVID cases. So how much do these cases get charged? I think private hospitals were bringing down their fees to a more affordable basic level so that they can also play a role in making sure that care was accessible to everybody on the street. So that is how, again, another example of public and private healthcare facilities came together to make sure that the healthcare in the country continued to provide a service for our citizens. Ya, Dr. Khalid sementara kita bercakap soal pendanaan ini, Dato' Jacob tadi memberikan gambaran tentang kerjasama ini, tetapi kita tahu juga bahawa negara keseluruhannya punya keutamaan-keutamaan. Jadi apabila kita cakap soal kesihatan swasta di dalam kerangka bajet ataupun RMK 12 ini, mungkin toolsnya adalah untuk nudge sikap-sikap nak membina keputusan-keputusan private healthcare ini ke arah memenuhi keperluan negara. Jadi apa mungkin kita boleh huraikan strateginya di sini bila kita memberikan fokus kepada kesihatan swasta dalam kerangka RMK 12 itu sendiri. Jadi apakah bentuk-bentuk dorongan yang mungkin telah dimasukkan untuk tujuan memperkasa kesihatan itu secara lebih menyeluruh
dan tidak hanya menjuzuk lihat kepada swasta ataupun belanjawan yang dikeluarkan secara private. Dr. Khalid. Baik, terima kasih atas soalan tersebut tadi. Bagaimana kesihatan swasta ini boleh dikembangkan lagi, digalakkan lagi dalam RMK 12. Jadi saya cuba baca dalam RMK 12, bagi subsektor perkhidmatan moden seperti kewangan, perkhidmatan profesional dan penjagaan kesihatan swasta, tumpuan akan diberikan kepada penerimaan teknologi 4IR untuk meningkatkan kecekapan dan keberkesanan dalam penyampaian perkhidmatan kesihatan. Walaupun kita meletakkan 4IR sebagai salah satu daripada perkara utama untuk dikeluarkan, tetapi di dalam sektor kesihatan swasta itu sendiri ada banyak komponen, termasuklah komponen yang disebut oleh Dato Jacob tadi, iaitu pelancongan kesihatan. Pelancongan kesihatan ini telah pun ditubuhkan pada tahun 2009 oleh KKM sebagai agensi utama untuk membangunkan promosi industri pelancongan penjagaan kesihatan dan meletakkan Malaysia sebagai destinasi penjagaan kesihatan pilihan di rantau ini. Sejak daripada itu, kalau kita lihat daripada kesan pemulihan dan sebagainya, kita akan dapat bahawa jumlah perbelanjaan, kalau sebut perbelanjaan jumlah perbelanjaan swasta juga disumbangkan daripada warga asing. Maknanya ada nilai yang melancong untuk mendapatkan rawatan di Malaysia. Sama ada rawatan kehamilan, rawatan untuk mencantikkan wajah dan sebagainya. Jadi penjagaan kesihatan ini jenama yang kukuh dan boleh dipercayai sejak 10 tahun yang lalu. Jadi tidak hairanlah Malaysia telah menerima pelbagai anugerah peringkat global seperti Destination of the Year 2015, boleh tengok dalam internet ni, hingga 2017 dan 2020 pula oleh International Medical Travel Journal United Kingdom, Best Country in the World for Healthcare dari 2015 hingga 2020. Hingga International Living yang berpusat di Amerika Syarikat yang selain itu diktiraf sebagai Top Country Muslim Travel dalam indeks pelancongan Muslim Global oleh Mastercard Crescent Rating sejak 2011. Jadi kita bukan saja memandang benda yang nak dibuat saja. Kita telah pun berada di peringkat yang tinggi di top dalam dunia. Cuma sekarang ni di mana kita untuk maintain perkara ini untuk teruskan. Jadi antara perkara yang kita telah buat iaitu kalau kita lihat ada 1.2 juta pengembara penjagaan kesihatan dan menjana sebanyak 1.7 bilion pada 2019 sebelum COVID berlaku. Sektor itu mencatatkan kerugian negara sebab COVID sebab tutup. Walaupun hasil dia merosot tidaklah merosot banyak. Dia ada dalam 780 juta, 570 juta pada 2020 dan 2021. Maknanya bilangan pengembara ini masih lagi ada. Sebab yang berterusan seperti expatriate dan yang MM2H, yang rumah tua tu yang menetap di Malaysia masih lagi menggunakan servis tersebut. Jadi saya kira sektor ini amat beruntung sedikit sebab dia mempunyai perkara yang boleh pergi ke hadapan lagi. Walaupun dia merosot tapi tidak merosot banyak hingga dia terlalu teruk. Contoh macam tourism juga kalau masih ingat yang saya sebut dulu, iaitu tourism walaupun kita tutup border, luar negara tak ada masuk ke dalam, tapi domestic tourism masih lagi vibrant. Seperti juga dalam model subsektor kesihatan swasta ini. Begitu juga. Jadi yang domestic domestic demand tu masih lagi berkembang walaupun berlakunya pandemik tersebut. Dato, Dato, silakan. Just add something. Yes, our borders were closed during the pandemic for over 2 years. However, our Malaysian Ministry of Health and the immigration and the airlines were very grateful that they allowed the neighboring countries which needed healthcare in our country to come in. For example, from Indonesia, even in the hospital I work in, they chartered air ambulances to bring in very, very sick patients who needed treatment which they couldn't get in their own countries, came for cancer treatment, came for various kinds of surgery, for cardiac surgery, children where they couldn't get the care, those with lung cancers. So we were still able to accept them. And this gave them the confidence that Malaysia is a country which is willing to help
irrespective of what our condition is. And of course, we took all precautions to make sure that these were patients who were clean in terms of infections, and we were able to treat them. One other thing I want to add is, I told you in the beginning that the pandemic has helped us to look at the cooperation we are able to have between the private and the public sector. Now, I said that the COVID helped us to hasten this cooperation. So the Ministry of Health, the private hospitals, and even insurance companies have got together and said, we need a system now where the public sector and the private sector work together, and a patient on the street can go to any hospital, irrespective of whether it's public or private, and get treatment and get paid for it by insurance and by the employers, and this happens in many countries like in Australia, and we see this happening in the Middle Eastern countries where you don't have this separate private and public. You have healthcare system, but you have avenues where you can go anywhere and get the treatment that is needed. Okay, that would be the ideal situation, I suppose, Dato. Yeah, but if I may go slightly deeper on this, Dato, because we were talking about health tourism just now, and Dr. Khalid has mentioned we already have quite a number of feathers on our cap already. Considering all the awards that we got. So when we talk about health tourism, Dato' Jacob, how will this trickle down to the general public, the interest of the general public? Because it seems like when we talk about health tourism, we are more focusing on, maybe primary or premier patients from abroad instead. I stand corrected. So I would like to give this opportunity to Dato' Jacob to explain. No, you see, people think that because foreigners come into our country, our locals will be disadvantaged. It is not so. The locals can go anytime to any hospital in the country. Whereas the foreigners who come in for medical tourism only go to the private hospitals. They don't go and take up beds in the public hospitals. Although some public hospitals have got private beds that's separate. But so any patient coming in, whether from the neighboring countries or overseas, anywhere, is accommodated in private hospitals. Now, for private hospitals to continue, because today only about 70% of our hospital beds in the private sector are filled up. There's a 30% which is lying empty. And this is, so when you have patients coming from abroad, we are able to accommodate and fill up this excess capacity that we have and enable private hospitals to also utilize the unused equipment, utilize the expertise of the doctors and the nurses, and make reasonable profits, which will enable us to expand and to do better. So I think it is not disadvantaging our local patients, our Malaysian patients, but it is helping the private hospitals to utilize everything so that we can continue to improve our facilities and continue to expand. Dr. Khalid tadi ada menyebut sedikit tentang teknologi 4IR. Kalau boleh saya sentuh sikit di sini, bagaimana ini sektor ataupun kombinasi antara kesihatan swasta ini dengan teknologi ini akan memacu kita ke depan, dan bentuk teknologi yang sebagaimana apabila kita bercakap soal 4IR ini serta bentuk rangsangannya, kerana kita tahu setengah pelaburan itu memerlukan sedikit insentif, dorongan ataupun bentuk-bentuk yang dasar yang boleh membantu agar kita menyegerakan lagi. Ini topik hangat dengan Dr. Khalid ni, adaptation, ini berulang kali kita bercakap tentang ini, tetapi kita mengulas ini dari kerangka kesihatan swasta pula, Dr. Khalid. Baik, terima kasih. Memang soalan-soalan yang kompleks tu akan sampai pada saya dah jangka dah.
Bagaimanapun sebenarnya saya telah dengan Dr. Jacob dan beberapa orang daripada Kementerian Kesihatan telah pun memulakan perbincangan berkenaan mengadakan satu sistem macam Dubai sistem tu, yang mana semua perkara-perkara penting tentang capacity dan capability bagi sektor kesihatan swasta dan awam ini dapat disamakan. Jadi kalau macam contohnya kata tadi Dr. Jacob kata ada warga asing ingin dapatkan perkhidmatan, dia akan terus masuk dalam sistem tu, dalam beberapa minit dia dapat di mana hospital untuk kanser dan sebagainya. Kalau tidak kan susah nak cari satu persatu dan sebagainya. Jadi ini ada unsur-unsur yang mana kita nak masukkan 4IR di dalam ini. Tapi dia masih lagi dalam pembangunan lah. Saya harap yang ini akan dapat diteruskan walaupun ketiadaan saya lah. Sebab perkara ini penting. Perkara ini adalah untuk meningkatkan lagi value added kita dan menjadikan produk-produk kita more kompleks. Dan kata tadi kan Dato' Jacob ada kata 30% kosong lagi. Kita dapat optimizekan, maximize. Contohnya macam Asia sendiri. Dia pakai komputer sehingga kan kita boleh dapat RM9.90 untuk bergerak ke Kelantan contohnya, ataupun ke Sabah, Sarawak dan sebagainya, kerana dia ketika itu kosong. Daripada kosong, baik dia letak RM9.90 daripada tidak membayar langsung. So perkara ini kita perlu kehadapan dengan mengadakan sistem yang mempunyai capacity dan capability seperti ini. Saya rasa yang jawab, kalau nak jawab banyak lagi kalau kita nak pecahkan kepada licenses, kepada perumahan dan macam-macam yang ada di dalam subsektor. Betul. Dato' Jacob, perhaps maybe the issue of technology adoption and adaptation in our private healthcare, maybe you have things to add on? Yes. How do you feel, Dato'? Dr. Khalid just expanded on that. In fact, just tomorrow we are having a meeting with the Dubai system, about the Dubai system which Dr. Khalid talked about. Now, this is where we can look at the capacity planning for our hospitals, both public and private. Now, it's not just about where are the beds available in the country. We can also use it for our planning for where are the beds needed in our country. Is it in Kelantan, or is it in Perak, or is it in Sabah or Sarawak, or is it in Johor? So we can plan and say in this particular area, there's a lack of beds. So we can look at and also zoom in which specialty is needed there. Is this country or this state has got a lot of tuberculosis patients. So we need more chest clinics. And also using the system, which is a IT system online in real time, we can plan are there enough doctors in that specialty in our country? Do we need to train more? Do we have enough nurses? Do we have enough equipment? So for someone or even for the government, when they plan the healthcare infrastructure for the next few years, we don't just simply go ahead and say we put one hospital here, one here, one here. But we are based on facts. And this is what is needed for this area so that the real healthcare of the Rakyat is taken care of. Okay, Dato', since both of you, Dato' Jacob, since both of you mentioned about the Dubai system, can you please briefly elaborate some more? Plus, since Dato' Jacob also mentioned about the ideal situation is where we don't need a demarcation line when we're discussing about the healthcare, whether be it private or public, because ideally speaking, if we are being covered by insurance, then we can go either way. You are being covered, rest assured. So, Dato' Jacob, how far are we from that ideal situation? And also, as I mentioned earlier, slightly, what are we learning from the Dubai system, since both of you were mentioning it? So, Dato' Jacob. You see, what we saw in Dubai and Abu Dhabi, which I told you we are having a workshop tomorrow involving all the stakeholders, is where we are able to plan, and we can also look at the financing, which means the insurance companies, the public sector, the private sector, the Ministry of Health, all come together, and we can plan as to where these services are needed.
And we can also look at the financing. So insurance companies will also have to come in. And we all agree, and there's a system called the DRG system, which is diagnostic related grouping, which means we say for appendix, this is the amount we will charge, irrespective of whether you are in the public or private or where it is. Now, this is an averaging system which is agreed by all. So we are able to estimate how much is this illness going to cost. So when you go to a private hospital today, you have to count the number of cotton you have used, the number of gauze you have used, the number of medicines you have given, how many days you stayed, how long were you in the theater. But with this system, this is the amount you will get reimbursed. So for insurance is very easy. Patients can estimate how much their treatment is going to cost. Insurance companies are also happy, and the patient is also confident that he will be reimbursed according to this system. And it's all available. This information with this system is available at the click of a button. Now, in addition to that, the charges, we also know which hospitals can do what treatment, and it's all information available to the hospitals, insurance companies, Ministry of Health. So we have one system which is efficient, and what we are working towards. We're dealing with big data, Dato. Now, Dr. Khalid, ini menarik pada hemat saya sekurang-kurangnya sebagai warga awam, kerana kita tahu soal penjagaan kesihatan ini, baik awam apatah lagi swasta, kerana selalu saja kita merasa ngeri dengan kos yang bakal invoice yang bakal dikeluarkan bila bercakap tentang kesihatan swasta ini. Tapi kita tahu negara maju juga, bahkan Amerika sendiri berdepan dengan cabaran yang sama, soal kos penjagaan kesihatan dan skim-skim insurans, dan kita berbincang tentang naratif produktiviti ini di dalam kerangka RMK 12. Jadi bila kita bercakap sedemikian, saya tanyakan kepada Dato' Jacob tadi, how far are we away from the ideal state bila kita ingin berbincang, bila nanti kalau kita berbincang tentang penjagaan kesihatan ataupun sektor kesihatan ini, kita tidak membeda-bedakannya sama ada swasta ataupun awam. Dalam melihat, kerana RMK 12 ini adalah model perencanaan ekonomi jangka sederhana dan kemudiannya membawa kepada jangka panjang. Jadi saya nak minta Dr. Khalid sebagai orang yang berada di EPU melihat kepada industri, perkhidmatan industri ini, persoalan yang saya bangkitkan itu iaitu sejauh mana perlu kita dorong dan sejauh mana lagi kita sebelum kita boleh kata wah kita menghampiri keadaan yang ideal itu, Dr. Khalid. Baik, terima kasih atas soalan yang tadi tu. Sukar juga untuk dijawab kalau yang biasanya lah, tapi saya cuba. Bila kita melihat subsektor kesihatan ataupun kesihatan secara keseluruhan, kita nak satu macam kerangka lah untuk melihat bagaimana kedudukan kita tu kalau nak sampai ke ideal state tu, dalam ideal yang macam mana. Saya ada 3 perkara yang penting dekat dalam untuk menggalakkan produktiviti dan competitiveness ni yang perlu berada di dalam subsektor kesihatan swasta ini. Yang pertama adalah free. Maknanya free market mestilah ada di dekat dalam pasaran itu, iaitu supply dan demandnya tak pun distorted. Kadang-kadang kita ada banyak distortion, ada subsidi, ada monopoli dan sebagainya. Sepatutnya itu tidak ada. Kalau itu ada, sistem yang kita nak bina apa semua tu tidak akan berlaku. Kedua adalah, selain daripada free market tu tadi, adalah fair. Fair bermakna kita memberi bayaran yang dikenakan dan sebagainya adalah tepat kepada kos dan termasuk sedikit keuntungan, contohnya lah, untuk mencapai kepada fair itu tadi. Tapi tidaklah fair kalau consumer sendiri dapat murah sehingga kan pengeluar sendiri kena keluarkan duitnya sendiri, contohnya. Jadi itu menentukan bahawa peringkat yang fair tu perlulah ditetapkan. Dan yang ketiga adalah transparent, seperti yang Dato' Jacob sebut tadi, bahawa semua boleh akses kepada sistem tu tadi, dan sistem ini juga menentukan berapa harga yang kita boleh
letakkan kepada servis kita tu sendiri. Kemungkinan macam dalam kerajaan ada cross subsidi sikit, jadi harganya mungkin rendah. Tapi di swasta mungkin lebih tinggi tetapi kualitinya tinggi. Bilik satu orang, ada aircon dan sebagainya. Jadi itu semua kos-kos yang perlu ditetapkan ataupun kualiti yang ditetapkan supaya kita mencapai apa yang dikehendaki. Untuk mengatakan kita di peringkat mana itu adalah maknanya kita kena letakkan semua ukuran ini kepada ukuran yang paling tinggi sekali yang berlaku. Di dalam tadi saya dah sebut tentang pelancongan tadi, healthcare destination yang pertama di dunia, dan kedua mungkin ease of doing business pun kita akan kena lihat, iaitu sama ada kita di paras mana kalau dari segi memudahkan doing business di dalam negara itu. Jadi semua ini akan pergi kepada rating yang tinggi sekiranya kita adalah pemberi perkhidmatan yang tinggi di dalam negara. Many times the comment made is that private healthcare in this country is very expensive. But what is the comparison? Who are they comparing with when they say very expensive? They are comparing with the public sector. But they forget that the public sector is heavily subsidized. You just pay 1 ringgit for 100 ringgit treatment, and 95 ringgit is paid by the government. That's why many patients from abroad come to Malaysia, because the quality is good, the cost is cheap. I'll give you an example. For cardiac surgery, for heart bypass surgery in Malaysia, you pay about 60 or 70,000 at the most ringgit. In the US, they have to pay 130,000 US dollars. So that is the difference. And that is why Malaysia is known for quality healthcare at affordable prices. That is the difference. Ini membawa satu persoalan yang menarik ini Dr. Khalid, kerana saya rasa ini turf PU lah. Kerana kita cakap soal perbandingan perkhidmatan dari segi kos, tetapi perbandingan kita itu tidak secara Pareto, kerana RM120,000 dibandingkan dengan $120,000 USD. Berarti sebenarnya kita punya perkhidmatan ni berkualiti kerana currency valuation, dan inilah masalah ekonomi overall kita, kerana kita terperangkap dengan middle income trap. Sedangkan bila kita kata kita nak bergerak kepada negara maju, maka kita tidak mahu menjadi destinasi murah dan kekal dari segi strategi ekonomi kita sebagai satu destinasi ekonomi yang murah. Itu bukan cara untuk menjadi negara maju. Jadi di sini kita ada sedikit kesenjangan strategi. Kalau kita menghujahkan bahawa kita bagus kerana kita murah, tetapi murah itu sebenarnya memberikan kesan lain di mana kita terperangkap di dalam model ekonomi yang bernilai rendah. Isu yang banyak kita bicarakan di dalam naratif produktiviti ini. Jadi bagaimana kita memurnikan ini dalam keadaan kita ingin menjadi negara maju, tetapi kita ingin menjadi negara maju yang berkualiti tanpa kita terjebak di dalam permainan harga murah ini. Baik, satu daripada tanda yang kita dapat lihat sama ada negara ini dapat pergi ke negara maju adalah menggunakan GDP, iaitu ada yang dah mengukur bahawa kita akan capai negara maju pada 2024 ataupun 25 begitu. Bagaimanapun jumlah nilai nominal kalau kita kira katalah pendapatan sebanyak 50,000 USD kata, ataupun 50,000 ringgit Malaysia sebagai satu daripada jaminan kita capai negara tinggi. Walaupun yang ini adalah just dalam bentuk jumlah, yang penting adalah kualitinya, iaitu produktivitinya. Kalau gajinya 10,000 tetapi produktivitinya 5,000, maknanya 5,000 lagi adalah short di situ. Jadi kalau lihat cara keseluruhan negara ni, bagaimana produktiviti telah pun dikira, sebenarnya kita dalam keadaan mendata ataupun menurun produktivitinya. Jadi jumlah meningkat tetapi produktiviti
tinggi ataupun value added-nya menurun. Yang itu yang kita kena ubah. Kita daripada zaman dulu, daripada tahun 70-an menerima subsidi. Subsidi itu tidak diubah. Sampai sekarang kita menerima subsidi itu. Maknanya adakah tongkat ini kita perlukan seterus saja? Sepatutnya kita memerlukan tongkat dan kita boleh terbang ke tempat yang lebih tinggi lagi. Jadi yang ini yang kita tidak dapat selaraskan apabila kita nak pergi ke negara maju. Ukuran kepada negara maju itu bukan saja GDP tetapi inclusiveness pun kena masuk dan sustainability. 3 seperti dalam satu untuk menjanjikan bahawa kita boleh jadi satu negara maju yang sama at par tadi yang kata power purchase yang sama dan sebagainya. Kita dengan Singapura pun dah 3 kali ganda perbezaannya. Apalagi dengan US banyak 4 kali ganda dan yang lain-lain macam Europe dan sebagainya. Walaupun dari segi value added itu yang kita kena tekankan. Saya selalu menekankan kepada apa yang kita buat hari ini bukannya untuk hari ini saja. Macam orang miskin kan biasanya mencari satu hari, tapi adalah untuk sampai di masa hadapan. Sebab bila kita nak sampai kepada world class tersebut, kita kena buat tiap-tiap hari. Contohnya macam kalau kita nak membuat keris contohnya. Kita kena ketuk sehingga dia menjadi bentuk seperti mana yang kita kehendaki. Belakang parang lagi kan kalau diasah bolehkan tajam. Apakan lagi hadapan. Baik. Hadapan hal ini. Terima kasih. Saya Dato. Sila. When we say that we are affordable and reasonably priced, doesn't mean that we compromise on the quality. Exactly. Majority of our private hospitals have got certification from a body in the US called Joint Commission International or JCI. And that is a world-class standard. You have all the big hospitals in Singapore, in Thailand, and most of our hospitals are certified by them, saying that this is a world-class quality hospital. In addition to the awards which you said Malaysia has got, best hospital to go for and all that. But this is people coming and looking at your hospital and saying, this is a world-class hospital. That is what makes us different and why people say we are affordable for high-quality care in a responsible and ethical manner. Thank you. Okay. My last question to both of you. Saya mulakan dengan Dato' Jacob dulu. Building blocks, kita bercakap soal next big step. Apakah langkah terbesar, terpenting mungkin 1, 2 atau mungkin 3 dari kacamata Dato' Jacob dalam konteks memperkasa sektor kesihatan swasta ini? Saya nak mulakan dengan Dr. Jacob dahulu sebelum beralih kepada Dr. Khalid. Silakan. Now, my main point again is what we have been talking about. I want to look at having to be able to continue to give treatment at the same quality that we do now and be able to include both the public sector and the private sector. And I look forward to a system where we work together with the government, with the Ministry of Health, to provide a service to all citizens who are able to go to any hospital closest to them and get quality care. And I want also for the Ministry of Health and the government to make sure that the rules and regulations are friendly to hospitals to provide ethical and quality care. And we are able to also train and bring in staff as well to help us to run the hospital. This is what I hope for. And I think the Association of Private Hospitals, the Malaysian Medical Association, and the Ministry of Health are working together with PHPN to make sure that we are able to achieve this. Thank you. Dr. Khalid, silakan. Beberapa isu yang sebelum sampai kepada inisiatif-inisiatif kehadapan yang saya perlu highlight selain daripada 4IR yang kita sebut tadi, iaitu jumlah population kita yang semakin meningkat sekarang ni.
dulu cuma 28, 29, sekarang dah 32. Malahan nak tambah lagi 32 plus. Jadi memberi gambaran bahawa permintaan perkhidmatan kesihatan ini perlu diperluaskan lagi. Maknanya permintaan akan meningkat. Di samping itu kalau kita lihat, Malaysia dijangka mencapai status negara tua menjelang tahun 2030. Bukan Malaysia itu tua, tapi 15.3% daripada keseluruhan jumlah penduduk bakal berusia 60 tahun ke atas. Saya pun salah seorang daripadanya. Jadi berdasarkan anjuran Jabatan Perangkaan Malaysia, populasi warga emas ketika ini akan menjangkau banyak 5.8 juta. Jadi banyak tu. Jadi peningkatan permintaan juga akan meningkat. Yang saya katakan tadi baru 8.7% ya. Mungkin kali ini akan naik selain lagi tinggi daripada itu. Jadi untuk menampung permintaan yang meningkat ini, supply side, supply chain tu kena juga kembang. Jadi kita kena kembangkan perancangan seperti yang kita dah sebut sikit-sikit tadi, fasiliti, hospital swasta dan juga produktiviti juga kita mesti tingkatkan untuk mengoptimumkan sepenuhnya apa yang kita ada. Jadi itulah sebabnya dalam MK12 kita selain daripada yang sedia ada, kita dah ada Nexus Produktiviti di bawah Dato Jacob, di bawah namanya Nexus Produktiviti Sektor Kesihatan Swasta, telah pun ditentukan untuk menerajui sektor-sektor swasta dan kerajaan bagaimana untuk menyelesaikan isu-isu dan masalah yang seperti yang saya sebutkan tadi, supaya dapat mengenal pasti isu dan cabaran sebenar dan meneliti langkah untuk menyelesaikan. Bukan ada masalah tengok saja. Macam sekarang harga barang naik, kita tengok saja tak boleh. Kita mesti cari jalan. Sama ada consumer mesti kuat untuk menentukan bahawa dia tidak perlu banyak makanan, tak perlu simpan, tak perlu panik dan sebagainya. Jadi begitu juga behavioral insight yang saya sebutkan banyak kali. Kena ubah bagaimana caranya kita nak menyelesaikan perkara. Bukan cara yang sama setiap kali. Dan evidence based policy juga kena dilihat untuk melihat on cost and resources. Jadi saya harap kalau dengan adanya semua itu, kita akan dapat meningkatkan lagi perbelanjaan kesihatan, perbelanjaan kesihatan swasta ni akan dapat meningkat dari segi rangkumannya, yang mana seperti sebutkan tadi, bukan domestik saja yang menyumbang. Jadi warga daripada luar negara pun dapat menyumbang kerana dia punya tu tadi affordability. Ya, Dr. Khalid, terima kasih kerana penutup itu, tetapi itu penutup yang sebenarnya membuka. Banyak soalan susulan sebenarnya perlu daripada itu. Ya, banyak masa kita Dato' Doktor tanya tadi 45 minit is not enough. Obviously it's not enough 45 minit. Mungkin kena diundang lagi kedua-duanya untuk bahagian kedua. Second part mungkin. Saya nak ucap terima kasih kepada Dr. Muhammad Khalid dan juga Dato' Dr. Jacob, dan terima kasih kepada semua yang mengikuti Naratif Produktiviti ini. Jadi teruskan kesihatan anda bersama MPC, merupakan pemacu pembangunan produktiviti negara. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam muhibah.